بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد. Okay, ini kisah berkenaan tentang markaz dakwah. Markaz dakwah, markaz dakwah. Darul Akam bin Abi Al-Akam mula dijadikan markaz dakwah yang pertama. Lokasinya terletak di kaki Bukit Safa. Bukit Safa, tujuan penubuhan markaz dakwah ini ialah sebagai tempat ibadah, tempat pertemuan dan tarbiyah kepada umat Islam yang baharu mengenali Islam. Ayat-ayat Al-Quran yang diterima oleh baginda sallallahu alaihi wasallam akan disampaikan kepada mereka di sini. Kenapa rumah Al-Arkam dipilih? Keislamannya belum diketahui oleh sesiapa pun. Usianya yang masih muda iaitu sekitar 16 tahun. Beliau berketurunan Bani Makhzum yang merupakan musuh utama Islam. Lokasinya yang strategik iaitu berhampiran Bukit Safa. Al-Mubarak Furi berpendapat markaz ini didirikan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam pada tahun kelima kenabian. Semoga bermanfaat, hidup untuk memandikan ummah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.